Seorang pelajar tingkatan empat ditemui dalam keadaan tidak sedarkan diri di perkangan sekolahnya di Kemaman Terengganu dipercayai akibat menghisap rokok elektronik atau vape jenis magic mushroom secara berlebihan. Kejadian dilaporkan berlaku 22 Julai lalu apabila remaja lelaki itu mengalami kesan teruk dan perlu mendapatkan rawatan lanjut akibat daripada pengambilan bahan berkenaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada Kepulauan Lima ingin membentangkan intervensi kaunseling terhadap isu ketagihan rokok elektronik dalam kalangan pelajar sekolah. Sebelum kita memulakan pembentangan ini, terlebih dahulu saya ingin memperkenalkan Halikumpulan 5 yang terdiri daripada 5 orang iaitu Wadah Hanani binti Aduharis Fazila P148467 Anis Izzah binti Ramli P148745 Umi Rabiah binti Idris P150161 Ruz Razifah binti Rairi P152463 Dan saya Siti Asyah binti Muhammad Ludin P149887 Sistem pendidikan di Malaysia bertujuan untuk membangunkan prestasi individu secara menyuruh meliputi aspek intelek, rohani, emosi dan jasmani. Maklumat utama sistem ini adalah untuk melahirkan ihsan yang seimbang berdasarkan nilai kepercayaan kepada Tuhan. Namun begitu, dalam usaha melahirkan pelajar cemerlang, muncul satu isu serius iaitu peningkatan penggunaan rokok elektronik atau lebih dikenali sebagai vape dalam kalangan pelajar sekolah. Kebimbangan ini bertambah kerana penggunaan kini melibatkan pelajar seawal usia 12 tahun. Rokok elektronik atau vape dicipta untuk membantu perokok berhenti merokok. Ia berfungsi dengan memanaskan cecair gas yang mengandungi nikotin, liserin dan bahan perisa menarik seperti buah-buahan, manila dan coklat. Perisa-perisa yang menarik ini menjadikan vape lebih popular di kalangan remaja. Walaupun dikatakan ia lebih selamat daripada rokok biasa, hakikatnya ia tetap meningkatkan risiko ketagihan nikotin dan boleh membawa kesan kesehatan yang serius. Kini web direka dalam pelbagai bentuk seperti pen, jam tangan dan alat permainan. Ini menyukarkan guru dan pihak sekolah untuk mengesan penggunaannya, sekaligus menjadikan penguasaan ini lebih mencabar. Oleh itu, guru disiplin dan kaunselor perlu sentiasa peka terhadap bentuk web terkini. Usaha pencegahan dan penguasaan ini mesti dijalankan secara lebih berkesan untuk melindungi kesejahteraan pelajar kita. Seterusnya, isu-isu dan permasalahan. Peningkatan penggunaan vape dalam kalangan pelajar menunjukkan tren yang amat membimbangkan sekaligus mendorong Kementerian Pendidikan Malaysia mengambil tindakan tegas dengan melaksanakan pemantauan rapi dan mengklasifikasikan penggunaan vape sebagai salah satu kesalahan disiplin yang berat. Rokok elektronik atau lebih dikenali sebagai vape pada awalnya diperkenalkan sebagai salah satu alternatif yang lebih selamat berbanding rokok tembakau kini telah menjadi punca utama peningkatan masalah ketagihan dalam kalangan remaja terutamanya pelajar sekolah Pengaruh rakan sebaya, media sosial dan kemudahan mendapatkan rokok elektronik di pasaran menyebabkan pelajar mula mencuba vape ditambah dengan salah tanggapan bahawa ianya tidak berbahaya. Lebih membimbangkan, tadi kawalan terhadap bahan cecair dalam vape tersebut menjadikan risikonya lebih besar dan boleh menyebabkan insiden tidak diingini berlaku di sekolah. Penggunaan vape memberi kesan seperti halusinasi, kerosakan paru-paru serta menjejaskan kesihatan fizikal, emosi dan mental pelajar akibat tekanan sosial dan pengaruh persekitaran. Oleh itu, pendekatan kaunseling amat penting bagi membantu pelajar memahami risiko vape dalam mengatasi ketagihan dan membina sokongan emosi serta sosial mereka secara berkesan. Sesi kaunseling sama ada secara individu ataupun berkumpulan boleh menyediakan ruang untuk pelajar tersebut berkongsi pengalaman dan belajar strategi dalam mengatasi ketagihan secara sihat dan berkesan. Seterusnya, saya akan teruskan dengan hasil kajian-kajian lepas yang berkaitan dengan isu penggunaan vape dalam kalangan pelajar. Berdasarkan satu kajian oleh Abdullah dan Nurti yang dijalankan di SMK Muazzam Jaya, didapati bahawa pengaruh rakan sebaya merupakan faktor utama yang mendorong pelajar mula mencuba vape. Melalui temubual yang dijalankan, pelajar menyatakan mereka terjebak dengan takbiat ini kerana ingin mencuba sesuatu yang dilakukan oleh rakan-rakan mereka. Selain rakan sebaya, pengaruh keluarga juga dikenal pasti sebagai faktor utama. Menurut laporan CAP tahun 2024 atau dikenali sebagai Persatuan Pengguna Pulau Pinang, terdapat kes pelajar seawal usia 8 tahun yang sudah mula menghisap vape. Hal ini berlaku kerana mereka terdedah kepada tabiat tersebut melalui ahli keluarga terdekat seperti ayah, abang dan pakcik. Dari sudut kesan, satu kajian oleh Kirin dan Nurul Hidayah Tumadi menunjukkan bahawa Pelajar yang ketagihan vape menunjukkan penurunan prestasi akademik seperti yang berlaku dalam kalangan pelajar di UTHM. Penggunaan vape bukan sahaja menjejaskan fokus dan motivasi pelajar, malah pelajar juga lebih terdedah kepada penyalahgunaan bahan terlarang seperti alkohol dan dadah. Sekian daripada saya. Saya akan sambung bahagian perbincangan. Trend penggunaan penggunaan rokok elektronik di sekolah-sekolah di Malaysia mengalami peningkatan yang amat membimbangkan dan juga serius ada menurut data terbaru yang dapat didapati daripada Kementerian Pendidikan Malaysia iaitu KPM terdapat pelajar sebanyak 19450 orang pelajar di bawah KPM menggunakan menggunakan rokok elektronik di sekolah namun yang menariknya ialah penggunaan rokok komisioner mengalami penurunan hal ini demikian menunjukkan bahawa penggunaan rokok elektronik ini dah semakin berleluasa di kalangan pelajar sekolah terdapat banyak sumbangan yang menyebabkan hal ini berlaku antaranya yang paling ketara ialah pengaruh rakan sebaya ataupun latar belakang keluarga pelajar sendiri dan juga uh, faktor peribadi tekanan emosi peribadi dan juga uh, <coughs> dan juga mungkin pengalaman traumatik ketika pelajar-pelajar tersebut masih kecil. Oleh itu bagi mengurangkan uh, masalah ini daripada berlulasa di masa akan datang, sumbangan daripada pelbagai pihak amatlah digalakkan dan amatlah penting. Uh, semangat daripada ibu bapa, daripada guru-guru, pihak sekolah dan juga komuniti setempat. Okey, antara kaedah yang dapat berkesan antaranya ialah strategi uh, intervensi kaunseling. Intervensi kaunseling ni dia termasuklah pendekatan macam uh, pendekatan terapi tingkah laku te ataupun terapi uh, rasional emosi tingkah laku. Benda macam ni dia membantu pelajar untuk uh, kita ubahkan pola pemikiran mereka uh, daripada teruskan dengan uh, tingkah laku yang tak baik lah ketagihan uh, vape ini. Uh, bila intervensi kaunseling ni dia membantu untuk kita kenal pasti uh, punca ketagihan ataupun uh, kita dapat uh, menguasai kaedah pengurusan diri untuk pelajar ni dan juga kita dapat sampaikan juga lah uh, dari segi maklumat-maklumat kesihatan berkaitan dengan uh, keburukan lah, uh, keburukan menggunakan um, rokok elektronik ini Walau bagaimanapun, uh, intervensi ini juga tidak lari daripada menghadapi caparan. Okay, baik. Cabaran pertama antaranya yang paling uh, paling ketara lah ialah stigma terhadap sesi kaunseling itu sendiri. Ah uh, seperti yang kita biasa dengar, biasa kaunseling je mesti kita akan relate -kan, uh, kita kaitkan dengan orang yang mempunyai masalah besar ataupun buat benda-benda yang tak baik. Ah uh, jadi persepsi macam inilah menyebabkan uh, pelajar, pelajar ni mungkin tidak mahu pun. Uh, tidak mahu untuk pergi kaunseling. Okay, faktor kedua ialah uh, kekangan masa dan beban tugas kaunselor. Kaunselor sometimes dia kadang dia ada aa, tugasan dan beban kerja yang banyak menyebabkan konsistensi untuk menyam, membantu tu mungkin berkurang. Cabaran ketiga ialah aa, kurangnya penglibatan ibu bapa. Penglibatan penglibatan ibu bapa ni sebenarnya merupakan aspek yang sangat penting dalam aa, memastikan keberkesanan intervensi ini. Antara faktor yang biasanya ialah kekangan masa atau beban kerja ibu bapa ni menyebabkan dia tak ada masuk untuk memberi sokongan juga kepada sesi kaunseling ni. Intervensi macam nilah menyebabkan berlakunya kegagalan dalam usaha pemulihan sikap pelajar. Bagi cabaran keempat pula iaitu kekurangan kekurangan sumber dan latihan profesional. Kebanyakan sebilangan pelajar, sebilangan sekolah ni masih lagi kurang ada bahan bantu ke ataupun model-model terkini dan latihan khas Mengenai intervensi ketagihan remaja Jadi perkara macam ni dia sedikit sebanyak dia membantu Mengurangkan kaunselor ni untuk memberi intervensi kaunseling Dengan secara dengan lebih memberi impak yang lebih tinggi lah Impak yang lebih berkesan dalam sesi intervensi itu. Sabaran yang terakhir iaitu pengaruh pengaruh sosial yang kuat Walaupun hmm, persekitaran pelajar ni termasuklah rakan sebaya dan juga media sosial ni Memainkan hmm, peranan Semangat yang amat penting dalam mendorong tingkah laku ketagihan ini berterusan Walaupun di sekolah kita dah bagi intervensi Kekerapan intervensi kaunseling ini Bantu dia di sekolah Namun sekiranya bila di luar sekolah Masih lagi dengan bergaul dengan orang yang sama Dan juga persekitaran pun masih lagi sama Tiada bantuan daripada pihak lain Intervensi kaunseling ini tidak akan berhasil Oleh itu Haa penglibatan daripada merentas institusi seperti pihak sekolah dan juga komuniti uh, serta uh, pihak-pihak bukan seni kita amat perlukan. Jadi secara keseluruhannya intervensi konseling ini tidak akan berjaya sekiranya tiada penglibatan daripada pelbagai pihak. Namun uh, sekiranya tiada bantuan daripada sokongan bantuan daripada pihak lain maka intervensi konseling ini tidak akan berjaya. Oleh itu penglibatan semua semua pihak daripada ibu bapa, guru ke ataupun uh, ialah komuniti dan juga pihak berkuasa atau kementerian semua perlu sama-sama berganding bahu bagi memastikan uh, uh, intervensi ini berkesan sehingga jangka masa yang panjang. Terima kasih kepada saudari Ros. Saya akan sambung pula kepada implikasi ketagihan rokok elektronik terhadap perkembangan lajar sekolah. Okay, kesan pertama adalah kesan memberikan kesan terhadap kesihatan fizikal. Jadi seperti yang kita tahu um, rokok elektronik ini mempunyai pelbagai bahan kimia toksik antaranya termasuk nikotin, propilinaglikol dan perisi teriwan. Bahan-bahan okay, kimia toksik yang disebutkan tadi merupakan satu bahan yang menyebabkan ketagihan. Okay, jadi apabila ketagihan uh, ia akan menyebabkan keracunan nikotin. Okey, dalam jangka masa yang panjang apabila penggunaan ini secara berterusan, ia akan menyebabkan kesan buruk terhadap perkembangan otak remaja. Antara gejala yang akan datang akan hadir adalah um, mual, batuk berpanjangan, pening kepala dan gangguan sistem pernafasan. Okey, seterusnya adalah gangguan psikososial dan emosi. Okey, seperti yang disebutkan tadi, nikotin ni akan menyebabkan gangguan perkembangan otak. Okey, setelah itu dia juga akan menyebabkan gangguan kepada sistem saraf dan boleh mengganggu keseimbangan kimia otak. Jadi, ini Uh, ketagihan yang dihadapi oleh pelajar tersebut tadi akan menyebabkan mereka mengalami keresahan, kemurungan dan perubahan emosi secara mendadak. Jadi apabila perubahan emosi secara mendadak ini juga akan menyebabkan gangguan tidur serta kelitihan kronik dan yang akhir sekali akan menyebabkan terjejasnya tumpuan mereka dalam pembelajaran. Dan akhir sekali uh, implikasi ketagihan rokok elektronik terhadap pelajar sekolah adalah masalah disiplin dan hubungan sosial. Jadi apabila kedua-dua kesihatan fizikal dan psikososial pelajar dah terganggu, ia akan menyebabkan masalah disiplin dan hubungan sosial mula goyah. Okey, pelajar yang ketagihan dengan uh, vape atau rokok elektronik ini akan me me mula merubah tingkah laku mereka. Kerana mereka mula akan menjauhkan diri, kurang bergaul dan mereka mungkin akan cenderung untuk melanggar peraturan sekolah. Okey, jadi Sekiranya tidak dibendung, tabiat ini berpotensi membawa kepada salah laku yang lebih besar lagi seperti poteng gelas, terlibat dengan aktiviti yang berisiko dan masalah disiplin yang lain. Okey, disebabkan oleh kesan-kesan atau implikasi terhadap perkembangan uh, pelajar sekolah, jadi pel langkah intervensi perlulah dilakukan. Okey, antara langkah intervensi yang di boleh dilakukan adalah memperkasakan pendidikan kesihatan di sekolah. Jadi KPM dengan kerjasama daripada Kementerian Kesihatan Malaysia dan unit bimbingan kaunseling sekolah perlulah memperkukuhkan program pendidikan kesihatan di mana program kes, pendidikan kesihatan itu bertujuan untuk memberi kesedaran kepada pelajar mengenai bahayanya rokok elektronik. Okey, antara program yang pernah ataupun telah dijalankan oleh kerajaan sendiri ad, adalah program I'm Free yang diperkenalkan pada tahun 2015. Okey, program ini bertujuan dengan uh, untuk membendung atau menghindari pelajar ta daripada tabiat merokok itu sendiri seumur hidup. Okey, yang kedua, intervensi yang boleh dilakukan adalah penglibatan keluarga dan komuniti sebagai sokongan moral. Okey. Uh, Intervensi-intervensi ini bukanlah wajar dilakukan oleh pihak sekolah saja, akan tetapi intervensi ini perlulah dilakukan dari rumah lagi ataupun dari persekitaran pelajar lagi. Menurut kajian pelajar yang menerima sokongan emosi daripada ahli keluarga lebih cenderung untuk membuat perubahan yang positif. Okey dan terakhir sekali intervensi yang boleh dilakukan adalah pelaksanaan program sokongan dan pemulihan khusus program-program ini khususnya bagi pelajar yang sudah terjebak dalam ketagihan rokok elektronik ini sendiri. <coughs> Antara inisiatif yang sesuai ialah perkhidmatan farmakoterapi berhenti merokok di mana program ini uh, merupakan satu pendekatan. Uh, pendekatan dari segi kaunseling di mana pelajar akan atau pesakit akan menerima kaunseling dahulu. Sekiranya kaunseling itu tidak membantu mereka akan menerima rawatan farmakologi di mana uh, ubat-ubatan yang boleh menghalang ketagihan berterusan. Okay, itu sahaja daripada saya. Intervensi kaunseling telah dilaksanakan secara sistematik dan bersafah. Asalnya, pendekatan ini terbukti berkesan dalam membantu menangani masalah ketagihan rokok elektronik dalam kalangan pelajar. Kaedah yang digunakan termasuk sesi kosli individu dan berkumpulan. Selain itu, teknik terapi tingkah laku kognitif terkosli berfokus penyelesaian turut diaplikasikan dalam sesi intervensi. Melalui intervensi ini, pelajar berjaya mengenal pasti faktor-faktor yang menolong ketagihan. Mereka juga dapat meminat kesedaran ke diri dan meningkatkan keupayaan untuk mengurus emosi serta tingkah laku dengan lebih baik. Perubahan positif yang ketara dapat dikesan antaranya ialah peningkatan motivasi untuk berhenti menggunakan rokok elektronik menangkekegapan penggunaan serta kesediaan pelajar untuk mendapat sokongan sosial dan mengamalkan gaya hidup sihat sokongan daripada pihak sekolah ibu bapa dan rakan sebaya memainkan peranan yang sangat penting dalam memastikan kejayaan usaha pemulihan dan pencegahan dalam kalangan pelajar secara keseluruhannya inovasi kausli yang diraka secara empati menyuruh dan bersutu menunjukkan potensi tinggi untuk pencegahan dan pemulihan ketagihan web. Oleh itu, dicadangkan agar TC Cosling dilaksanakan secara berterusan dan dijadikan sebahagian daripada dasar kesejahteraan pelajar di semua institusi pendidikan.